Sementara itu, menyentuh perkembangan terkini, audit minyak masak paket bersubsidi dan senarai syarikat pembungkusan semula minyak masak bersubsidi yang terlibat dalam penyelewengan, beliau memaklumkan proses itu sudah berada di peringkat akhir. Bukan hanya kita audit syarikat tersebut, tetapi bagaimana kita dapat memperkemaskan supaya penyaluran subsidi rakyat berkaitan dengan minyak masak paket ini betul-betul sampai kepada kumpulan sasar. Termasuklah ada syur pertimbangan supaya minyak masak paket ini tidak dijual kepada warga asing. Kita memang amat alu-alukan, namun ia mesti datang dengan mekanisme penguatkuasaan. Kita buat larangan tanpa mekanisme penguatkuasaan itu, saya fikir tidak memadai. Itu sebab kita melihat secara holistik dan kita akan umumkan kemudian.